Morning. Tak ada morning sangat. Sekarang 10:40 pagi. And Nisa sekarang ni on the way nak ke UIA Gombak for my best friend's convocation. So Nisa dah pergi, Nisa punya best friend yang perempuan yang seorang lagi tu dekat Lingkok Wing about last year kot, last 2 years macam tu. And today my best friend yang seorang lagi nama dia Ijam, dia akan convo untuk degree. And yeah, so I will be there insyaAllah kalau sampai on time. I will be there to celebrate, to orang kata apa, sama-sama lah merasakan kemeriahan convocation dengan best friend. So, saya nampak gemuk dah. So yeah, Nisa sebenarnya agak nervous sebab minyak dah tinggal 1-2 bar. And then indicator dia kata dah tinggal like macam 20 km ni tu. And Nisa tak ada cash kat tangan. Nisa pun tak pergi ATM sebab ATM dekat mesin ATM dekat stesen BHP tadi rosak. So macam mana Tak apa, berdoa agar perjalanan dimudahkan sebab Nisa tersalah jalan and I have to U-turn back untuk pergi Mahala ke Gombak. Okay, sekarang Nisa dah masuk dekat area UIA tapi jam gila sebab ramai orang. Biasalah majlis convocation kan. Sebab Nisa pernah sekali je datang majlis konvo dekat UIA, which is majlis konvo untuk Nisa punya sepupu, which is like a few years back. Masa tu datang awal lah, tapi ni kan dah pukul 11:30. Kawan Nisa tak balas mesej, so Nisa takut dia dah sudah dia punya sesi and then nanti dia balik. Saya nak jumpa, sampai dah ni. So okay, hopefully Nisa dapat parking and dapat jumpalah kawan Nisa tu. Okay, kawan Nisa baru je balas mesej. Dia cakap sempat je nak jumpa sebab dia baru keluar hall. Tapi itulah, hopefully urusan nak cari parking ni dipermudahkan sebab Nisa tak tahu kat mana dia punya dewan and I have no idea kat mana benda tu berlangsung. And hopefully Nisa inilah dapat jumpa tempat yang sesuai untuk parking and then nak jumpa kawan. Hai, sekarang Nisa dah ada dekat UIA. Yeah. I baru nak buat vlog, ada orang panggil I. Siapa panggil I ni? Cepat lah, buat ada orang nak jumpa. Oh, okay. Sekarang Nisa kat UIA. Okay, sama balik. Nisa pergi convocation. Nisa punya best friend daripada UNISA iaitu Ijang. Tahniah Ijang. Thank you. You made it, like you totally made it. Walaupun you selalu macam apa, meroyan dekat Twitter. So he made it, see? Finally, MESCOM, UIAM and ramai gila orang kot kat sini. Jap. Aku dah start buat vlog daripada aku on the way tadi kot. Okay. So a vlog dedicated to my best friend and congratulations Ijang. So kita nak pergi minum, kita nak ambil gambar tadi and jom. Sekarang Nisa dah sudah pun ambil gambar dengan kawan-kawan. Lepas tu Nisa beli air, ada orang belanja tu tak siapa. Tadaa! So Izzati is my friend from sekolah menengah. Kalau tadi Ijang daripada UNISEL, zaman diploma. So she knows me like berapa tahun dah. Budak hot kat sekolah, of course lah semua kenal. Hey, siapa yang hot? You ke I? Dia yang hot kot. You ke, terima kasih. You mean my team. So kita nak turun bawah. Nak gimana? Jom kita ronda. Kenalan dengan orang-orang di sini. Ya, yuk kita. Sekian everyone. Pelancong rasa. Okay, Nisa sudah pun berjumpa dengan Nisa punya best friend and Nisa jumpa pula kawan daripada sekolah menengah Nisa iaitu Izzati. So, I'm a happy girl today. I'm going back to my office. Not going back, I'm going to my office now. And yeah, so that's all. So again, congratulations to Khairun Nizam bin Hussein. You have been a very good friend, you know, to me since zaman UNISEL, zaman kita study kat UNISEL, and you have been a great motivation. You know, you have been like giving me like support, moral support, motivation, and of course I will be here for your convocation. Hello, that's about it till the end, okay? So
terharu sikit lah tengok dia berjaya juga habiskan study. And Ijam, if you are watching this, I bet you must be watching this, okay? Kau kena tengok video aku, okay? You have to be my loyal viewers after all. Aku harap kau dapat kerja yang kau nak. Sebab aku tahu kau ada kerja yang kau nak lah. Aku tak tahu kerja apa tapi kau ada lah tempat kau nak, okay? Aku harap kau dapat apa yang kau nak. Aku harap kau akan terus sukses. And then don't give it a damn about what people talk or will talk about you, because haters will hate great people. Trust me. So yeah, and I'm going back now. Bye.